Satu, pengenalan. Integriti merujuk kepada sifat kejujuran serta pematuhan terhadap prinsip moral yang teguh walaupun tanpa pengawasan daripada pihak lain. Rasuah pula ditakrifkan sebagai perbuatan menyalahgunakan kuasa yang diamanahkan untuk memperoleh keuntungan peribadi. Kes Aman Shah dijadikan sebagai contoh yang jelas tentang bagaimana ketiadaan integriti boleh mengakibatkan kerugian besar serta menyebabkan runtuhnya kepercayaan masyarakat terhadap institusi berkenaan. Latar belakang kes Aman Shah Pada tahun 1990, Aman Shah, seorang pekerja bank Hokwa, mencipta sistem untuk mencuri satu sen dari setiap akaun pelanggan dan memindahkannya ke akaunnya sendiri. Jumlah ini akhirnya menjadi 4.01 juta. Beliau akhirnya ditangkap selepas bekas pengurusnya mula curiga dengan kekayaannya yang tidak sepadan dengan gaji. Aman Shah dihukum penjara selama 5 tahun. Terdapat beberapa faktor-faktor berlakunya kesalahan. Faktor yang pertama merupakan kelemahan sistem perbankan. Sistem keselamatan bank yang longgar seperti speed membolehkan Aman Shah mencipta arahan palsu tanpa dikesan. Tiada sistem pemantauan automatik terhadap transaksi kecil menyebabkan penyalahgunaan sukar dikesan awal. Faktor yang kedua merupakan kurangnya nilai integriti. Aman Shah menyalahgunakan kemahirannya demi kepentingan diri walaupun memegang jawatan penting. Tiada rasa tanggungjawab terhadap amanah yang diberi menyebabkan dia tergoda untuk menyeleweng walaupun jumlahnya kecil. Foto yang seterusnya akan dibentangkan oleh saya, Emelda. Jadi faktor ketiga ialah kelemahan audit perbankan. Transaksi kecil tidak dipantau dengan teliti, membolehkan penyelewengan berlaku tanpa dikesan. Pihak bank perlu melaksanakan audit lebih menyeluruh agar transaksi kecil tidak terlepas pandang. Jadi faktor yang terakhir sekali ialah sifat tamak individu. Aman Syah mencuri satu sen berulang kali kerana merasakan ia berisiko kecil dan tidak akan dikesan oleh pihak atasan. Sikap tamak ini boleh mencetuskan tiga laku jenayah jika tidak dikawal. Kesimpulannya, empat faktor utama dalam kes ini ialah kelemahan sistem perbankan, kurangnya integriti diri, kelemahan audit perbankan dan sifat tamak individu. Kes ini mengingatkan kita tentang pentingnya meningkatkan keselamatan sistem serta menanam nilai integriti dalam diri. Sekian untuk faktor-faktor berlakunya kesalahan curi satu sen aman syahid. Seterusnya, 3.2 Kesalahan dan Undang-Undang Berkaitan Pecah Amanah, Seksyen 408 Kanun Keseksaan Aman Shah menyalahgunakan kuasanya dengan memindahkan 1 sen dari setiap akaun pelanggan ke akaunnya sendiri. Walaupun jumlahnya kecil, perbuatan ini tetap salah di sisi undang-undang. Kes ini disabitkan di bawah seksyen 408 Kanun Keseksaan, pecah amanah oleh kerani atau orang gaji. Hukuman penjara selama 1 sehingga 14 tahun sebat serta denda. Aman Syah telah dijatuhkan hukuman penjara lima tahun tetapi hanya menjalannya selama tiga tahun dan tiga bulan. 2. Penipuan Seksyen 420 Kanun Keseksaan Penipuan merujuk kepada perbuatan menipu atau memperdaya seseorang dengan niat untuk mendapatkan wang, harta atau kelebihan secara tidak sah. Menurut Seksyen 4.0 Kanun Keseksaan, individu yang menipu dan menyebabkan kerugian kepada orang lain boleh dihukum dengan penjara sehingga 10 tahun, denda dan sebatan jika sabit kesalahan. 3.3 Implikasi kepada individu, organisasi dan negara Yang implikasi dibawa kepada individu adalah aman Shah hilang reputasi dan keluarganya turut terjemah nama baik mereka. Dan ini boleh menjejaskan kesihatan mental akibat tekanan dan rasa malu di masyarakat. Kes Aman Shah bukan sahaja memberikan implikasi buruk kepada dirinya sendiri tetapi juga kepada organisasi serta negara. Perbuatan Aman Shah yang tidak berintegriti telah mencemarkan nama baik Bank Hopwa dan menyebabkan pelanggan hilang kepercayaan kepada bank tersebut. Bagi tangan organisasi syarikat juga turut menerima impak negatif dan seterusnya akan menggeruskan prestasi bekerja mereka. Sistem kewangan negara turut terjejas jika maklumat pelanggan disalahguna dan akan menggugat ekonomi serta pelaburan asing ke dalam negara. Setiap organisasi perlu ada garis panduan tingkah laku jelas serta saluran aduan selamat untuk melaporkan salah laku. Khusus etika kerja perlu diberikan kepada semua kakitangan secara berkala. Seterusnya ialah penguatkuasaan undang-undang yang tegas. Hukuman yang setimpal tanpa pilih kasih boleh menimbulkan rasa takut kepada pesalah. Undang-undang perlu dikemaskini agar mampu menangani jenayah kewangan moden. Nombor empat, pengajaran. Kes ini mengajar kita tentang pentingnya integriti dan tanggungjawab dalam melaksanakan tugas. Kemahiran yang dimiliki perlu digunakan secara beretika. Hukuman yang dijatuhkan membuktikan bahawa setiap kesalahan pasti menerima akibatnya. Sebagai rumusan, Kes Aman Shah menekankan pentingnya integriti dalam sektor keuangan ia membuktikan bahawa walaupun nilai wang yang dicuri kecil, kesannya sangat besar. Sistem kawalan yang lemah, sifat tamak dan kurangnya pengawasan membuka ruang kepada penyelewengan. Semua pihak perlu berganding bahu untuk membantu ras rasuah demi masa depan negara.